basah kasut. Kasut baru beli semalam. Ayo. Apa punya cemano lah. Ayo. Oh yo, bridge. Ini beri bayar ni. Ni beri maut ni. Dah tempat tak gigi oh. Sayang gigi pakai lama. Dia kena taruh jaring. Kilo ke mas? Ada meter. Nampak? Meter. Aku punya 15 kilo betul ke tak? Tak tahu lah. Betul lah. Semua sekali. Sekarang sudah 15. Sekarang 31.